Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Saza. Waalaikumsalam, Saza. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Oke, hari ini kita akan sambung Iqra 4 muka surat 23, betul tak? Sophia. Ya, Ustazah, betul. Okey. Okey. Di muka surat 23, okey, kamu kena lancarlah muka surat 22, muka surat yang sebelum-sebelum ni dah kena lancar. Okey, di muka surat 23, kekeliruan membaca panjang pendek boleh merosakkan erti bacaan. Itu sebab kita kena jaga bacaan bacaan kita ni. Kita kena jaga supaya sebab setiap daripada perkataan ni ada maksud dia. Okey, setiap ayat Quran Allah Allah firman Allah ni ada maksud dia. Jadi kalau kita salah baca, jadilah maksud dia lain. Okey. Okey, jadi seperti biasa, saya akan baca dulu. Okey, kemudian kamu akan ikut dengan diri kamu sendiri. Lepas tu nanti ustazah akan suruh seorang-seorang baca. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Makithina fihi abadan. Makithina fihi abadan. Lisa'yiha radiyatun falyadhuku hamimun alam yaj'al kaidahum la taqulu ra'ina وَأَوْفُوا بِعَهْدِي مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ خُذْ هُجُونَ لِدَعَ خُذْ بِيَدِكَ دِغْسًا خُذْ بِيَدِكَ دِغْسًا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى وَلَوْ أَلْقَى مَعَاذِيرَهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ هَدَانَا سُبُلَنَا وَنَمَارِكُ مَصْفُوفَةٌ. Okey. Iza, baca Iza. Iza. Ya, Saza. Okey, baca. Ma. Betul. Terus. Maki sana kini maki si nafi hia badan. Okey. Terus lisa i Lisa iha ro si di ro di ro di hun ro di ya tun ro di ya tun. Okay, sekali lagi.
Lisa, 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 Iha. Lisa, Lisa, Yi, Yi, Ya, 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 bawah Yi. Lisa, Yi, Ya. Jiha. Liha, Ro, Diha, Di. Diyatun. Diyatun. Sambung, Marisa. Okay, Ustazah. Bismillahirrahmanirrahim. Fal yazuhu hamimun. Okay. Alam yaj'al qaidahum. Okay. Darwisa, sambung. Darwisa, boleh? Ya, iya salah. Dekat mana itu? Dekat la taqulu ra'ina. Mula. Okey tu. Ikutlah ke? Ha, betul. La la taqulu ra'ina. Ra'ina. La taqulu ra'ina. Okey. Cukup kata. Ra'ina. Okey, betul. Cukup tahu. Wa aufu bihadi bi'ahdi bihadi bi'ahdi. Okey, sikit lagi. Bi'ahdi bi'ahdi. Betul. Okay. Faizah, sambung. Ya, Ustazah. Malakum kaifa wa semula. Putus. Malaku kaifatu. Fatah. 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 Ya. Yeah. Malakum kaifatah kumuna. Okey, terus. Kazbiyah di. Kuz, baru depan. Oh, kuz. Ya. Yeah. Kuz biadi kasin. Dir, dirsen. Dirsen. Okey, semula. Kuz biadi ka dirsen. Kuz biadi kasin. Ah, okey. Terus, Sofia. Okey, Saza. Walau kana za kurban. Kurba. Walau kana za kurba. Okey, terus. Walau alqa ma'adzirahu. Ma'adzirahu. Walau alqa ma'adzirahu. Okey, terus. Asfala safilina. Okey, terus. Uswatun hasanatun. Okey. Ali. Terus Ali. Hada. Hada nasubulana. Okey. Terus. Mana mariku mas. Mas fuk. Masfufatun. Okey. Okey, kita teruskan muka surat 24. Okey, muka surat 24. Ikut saya baca. Yaqra'una kitabahum. Yaqra'una kitabahum. ولا يظلمون فتيلا تجد لكم وكيلا أظلم عليهم قاموا أفعصيت أمري لمن خلقت طينا يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ
alam yaj'al kaidahum yawma la yughni anhum la yalbathuna khilafaka hum azlama wa atgha wa la yakhafu uqbaha khuliqu min khairi shay'in khuliqu min ghairi shay'in huwa adhaka wa abka ta'muruhum ahlamuhum lakum dinukum waliyadini. Okay. Anis Fatira. Ya ra'una kitabahum. Okay. Wala yuzlamuna fatilan. Okay. Atika Syamri. Atika. Tajidul lakum wakilan. Okey, kat sini tak bunyi tajidul eh. Jadi tajidu saja. Alif ni tak ada. Alif ni tak ada eh. Kalau ada tanda alif atas dia bulat macam ni, maksudnya alif ni tak ada kat sini sebenarnya. Tajidu lakum wakilan. Semuanya. Tajidu lakum wakilan. Okey, terus. Atlama alaihim. Atlama. Atlama alaihim. Kamu. Okey. Seterusnya, Faiza, sama Faiza. Ya, Ustazah. Afa'asaita amri. Mula. Afa'a. Afa'asaita amri. Afa'asaita. Afa'a. Sebut afa'a. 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 Afa'asaita. Afa'a. Afa'asaita afa'a afa'asaita afa'a. Tak payah af'af, dia tak ada, dia tak ada mati kat situ, dia afa baris atas baris atas baris atas afa'asai afa'asaita amri. Gitu. Okey, terus li liman qalaqta tin. Semula. Liman qalaqta tin. Liman khalaqta tinan. Liman khalaqta tinan. Okey, seterusnya Marisa. Afa asai. Ya, Ustazah. Liman laqta tinan. Terus. Okay, Marisa. Su'ala alaikuma shuwazun. Semula. Yursalu alaikuma shuwazun. Okay, terus. Alam yaj'al kaidahum. Okey, bagus. Sofia, sambung. Kak Jah, tutup kau punya mic. Sorry. Dekat kuli ku kan, Ustazah? Yaumala. Mana yang one? Okey.
Yawma la yu'ini anhum. Yughni, dua kat sini, dua harakat semula. Yawma la yu'ini anhum. Okey, terus. La yalbasu khilataka. Okey. Sambung Ali. Hum azlama wa ataqa. Okey, terus. Wala yakhafu ukubaha. Okey, dekat fu ni tak mau panjang eh, semula. Wala yakhafu ukubaha. Wala yakhafu. Wala yaku ukhuba. Wala yaku. Astaga. Wala yaku ukhuba. Semula. Wala yaku. Wala yaku ukhuba. Wala yaku. Wala yaku ukhuba. Wala yakufu ukhubaha. Okey, bagus. Teruskan. Siapa tu? Iza, Iza. Okey, Sasa. Juriku. Hu. Titik atas kepala hu, okey. Kuliku mina. Min saja. Min ghairi sa sai sai in kin in mula kuliku min ghairi sai in mula kuliku min ku goiri sayin. Okey, terus. Huwa ni dot eh, dot. Okey, badan dot ni nampak ni macam zo. Ha, zo dia ada tiang dia. Okey, kat sini tak ada tiang. Clear. Huwad. Huwa adhaka. Sama ko, huwa adhaka. Tertinggal ha ni, kat sini ni ada ha ni. Huwa adhaka. Okey. Hazri, sambung Hazri. Yeah. Hazri. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'muruhum ahlamuhum. Salah, semula. Ha? Salah, kejap. Okay, kat sini pendek, dekat sini pun pendek. Ta'muruhum ahlamuhum. Kenapa kat sini panjang? Kenapa? Ta'muruhum. Kenapa ta'muruhum? Tak ada waw pun kat situ? Allah.
Ta'muruhum ahlamuhum. Okey, semula. Ta'muruhum ahlamuhum. Bagus, terus. Lakum dinukum waliyadin. Ni. Lakum dinukum waliyadin. Waliyadini. Okey. Eh, Allah Akbar. Waliyadini. Okey. Sambung. Muka surat 25. Okey, muka surat 25 ikut saya baca. Wa man ahsanu dinan dhu fadlin 'azimin. Qalu sami'na wa ata'na wa nahnu lahu muslimuna ma yughni anhu maluhu wa yahdi bihi kathiran li ghulamaini yatimaini faja'alahum ka'asfin ya'lamu idha bu'athira ila yawmi yub'athuna wa tahsabuhum ayqazan فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. Okay. Iza, baca Iza. Okay, Zaza. Wa man ahsanu dinan. Okey, terus. Zufa ni disambung dengan dot. Dot baris mati. Dot baris mati. Jadi kita bunyi macam mana? Zufadlin ati. Azi. Ni zoh ni. Zoh. Kat sini baru ada dia punya ni. Dia punya baris tiang. Tiang dia. Azimin. Zufadlin azimin. Pendek eh. Azimin. Azimin. Sambung. Marisa. Ustazah. Qalu sami'na. Sini Mak Asli. Lu. Dua harakat. Qalu sami'na wa ata'na. Kenapa bunyi a kat sini? Wa a. Kenapa bunyi wa ata'na? Kenapa? Sorry. Okey, semula. Qalu sami'na wa ata'na. Gitu. Terus? Nanu kah Ustazah? Wanah. Ni ha ni. Wanah. Nulahu muslimuna. Okey. Sambung Faizah. Okey Ustazah. Dekat mana tu? Tu. Ma yughni anhu. Ma yughni anhu ma
Nukum. Wa yahdi bihi kasiran. Kasiran. Wa yahdi bihi kasiran. Okey. Atika, sama Atika. Atika, sambung. Anis Patira, sambung. Di gula main. Kak Anila. Okey, Anis tu. Baris apa? Baris keempat. Li gula. Li ula ma maini. Betul. Ya. Li gula. Semula. Li gula maini yati iman. Semula. Yati maini. Li gula maini yati maini. Okey, terus. Faja'alahum ka'asfin. Okey. Sambung. Ali. Baiklah, Ustazah. Ya. Ba'lah ya baita. Ya. Ya lam bizabu. Ya lamu ada baris depan. Lam bukan huruf mati baita. Ya. Ya alamu. Ya'lamu Ali ya'lamu izabu sirah. Okey, Ali dekat sini. Kat sini tak ada waw. Bila tak ada waw, pendek satu harakat. Ya'lamu iza. Mula. Ya'lamu iza bu siro. Ya'lamu iza bu siro. Bu asiro. Jangan bunyi. Bu asiro. Okey. Terus. Ila yuh. Ay, yuh gitu. Yau. Ila yaum. Baiklah, sudah. Ila yaum yub'asuna. Yub'asuna. Okey. Ila yaum yub'asuna. Okey, Hazri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nahsabuhum ayqazan. Salah. Watah. Mana ada watah. Watah sabuhum ayqazan. Okey, sambung. Falyad'u nadiyahu. Okey, pendek sini dekat u semula. Falyad'u nadiyahu. Okey. Anis Fatira, sambung. La raiba fihi hudan. Okey. Min alfi syahrin. Okey. Okey. Sekarang hendaklah diulang sehingga tidak ada kekeliruan. Okey. Jadi ada tadi yang masih lagi tergagap-gagap. Kita sebab tak boleh terus muka surat 26 tau. Bila kita kena lancar ni, betul-betul lancar dekat sini ni, baru boleh pindah pergi muka surat 26. Jadi itu sebab kena ada ikra, okey, kena baca ikra supaya lancar, baru boleh pindah ke muka surat 26. Okey, jadi kena ada lah. Kena ada. Okey, jadi itu sahaja untuk hari ni. Okey, kita berhenti setakat ini dulu. Okey, kita jumpa esok untuk sambung muka surat seterusnya. Okey, insya-Allah dalam minggu ni kita akan habis ikra 4.
dan kita akan sambung Iqra 5 yang lagi mencabarlah. Okey. Okey, itu saja untuk hari ini. Minta maaf segala salah silap. Terima kasih atas penyertaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Ustazah. Terima kasih, Ustazah. Terima kasih, Ustazah. Okey.